Dunia membara. Oh, aku jatuh kak. Oh, tak. Aku sempat. Naik. Lock inside. Pizzy lepak. Sebabnya Pizzy. Pizzy lane tak apa. Yang Pizzy tu. Oh shit. Reloading. 85 kill. Omen pun low. Bagi Sarah. Let's go Sarah, let's go. Oh. Oh. My best fight plan. Kiri habis. Oh, saya ada 32. Oh, clean ni. Stay down. Tadi. Easy. Get away. Stand one enemy remaining. Bodoh sih. Cari kau dapat ni. Tahu. Lucky you. Was that important? Allah, aku dah lupa.